Aku dah atas sayang guna aku. Mana? Pantat. Bawah lah yang lelaki. Dia lupa dulu situ. Biasa lah. One hit eh. Tembak kaki kau. Tembak peha. Pantat. Kau pun sudah mesh. Guys, dia pun tak kau biru bingung lagi bodoh ni. Tak baik bodoh. Bongok lah. Iya. Tak nampak. Tengok. Boleh nampak. Tangan kau boleh nampak kan. Push. Biru lagi pantat. Lompat-lompat ya boleh. Gas. Babi gas pantat. Nasib aku. One hit eh, babi. Muka yang baru lompat-lompat dulu. Babi buat pistol eh. Ada main pistol eh? Ada pistol? Bodoh ni bos. Bodoh ni. Mega lagi tu. Ini sah, aku skop tak pasang. Ah. 14-11 lah sekarang. Oh. 12. Hui. Mana dia? Hit. Ui, udah mulai 14. Dah hit. Dah hit. Wajar bos. Apa? Orang tu tak keluar lagi. Apa dia buat? Mami urut. Ha. Wah. Tak merah lagi ni. Dah boleh dah. Dah. Ha. Air merah. Dah. 18 sikit. Ya. Dapat. Tukar MSR.
Tak payah balik bom buduri. Wah. Tak adil buduri. Delu, delu satu hit lagi ah. Bodoh lagi tak adil. Tak adil, tak adil, tak adil. Tak adil, tak adil. Delu, delu, delu. Elak gas bagus. Ah, delu satu patut jadi satu hit. Dia tembak kau. Tak ambil bom boleh ni gas tak boleh. Go bom satu hit. Okey. Ya, yeah, dah adil, dah adil. Ya, yeah, dah adil. Tak even dah. Bodoh. Wah. Lambat bagi skup anak.